Calculation ke okay, repair. Tengok calendar. Pasal kita tak banyak lagi eh. Tinggal lagi 1 2 3 4. Ada lagi 5 race lagi. Kita punya position. Mana team team team. Ya. Yeah. Susah nak kejar. Wish possible lagi kot. Kot. Tak apa. Kalau kena fired bukannya kali pertama kita kena fired kan. Dah kena fired. Kalau kena fired nanti kita macam sebelum keluar kita macam fax fax bontot kita dekat dekat office boss dia. Kita cakap fuck you, I don't need your job. Next race crucial. So mungkin kita nak buat ni 17 hari. So ni boleh siap dalam 8 hari supaya kita ada masa untuk ni. Kita spend sikit duit. Akan negatif duit kita tapi tak apa. Medium speed corner. Ya, yeah, increase reliability, reliability sikit. Masalah ada dua-dua ni ada ada risk factor kan. Boleh aku tak nak ambil ada risk level. Kena kena increase reliability. Bangunan kena buat dia. Okay. Alright. Tengok HQ kita. Apa bangunan yang kita perlukan untuk upgrade? Sekejap tengok bangunan untuk upgrade tu. Okay, ni boleh upgrade untuk, untuk scouting. Tak perlu sangat. Yang ni mungkin kita perlu. Yang ni okay, tambah. Ni tambah staff. So, next time kita nak buat ni. Tambah design. So, kalau bangunan baru yang kita boleh buat ni apa? Ni untuk ni untuk break. Ni untuk mana memang setiap setiap segmen ada dia punya facility dia. Helipad untuk 5 star sponsor. Kalau aku buat kita nak tambah sponsor. Pasal sekarang kita masalah kita sering agak antara antara masalah kita ialah kewangan. So kalau boleh kita nak dapatkan sponsor. Let's show kita siap. Improve our tour center berapa harga? Mana tour center? Tak ada tour center. $1.5 million. Oh, negatif gila-gila. Right, so email. Yes. Oh, reliability dah apa? Okay. Apa lagi kau boleh buat? Ha, boleh improve. Ni. Parts-parts ni semua boleh actually ni boleh. Tak payah usik sangat. Actually actually ni dah 90 lebih kan. Kau tak kau 90 lebih kau tak perlu nak improve yang tu kau, kau improve yang ni. Okay, okay. Kita punya ni lagi berapa hari dia siap? Sikit lagi. So once part sudah siap kita improve apa kita terus fokus increase reliability benda tu. Ya. Okay, suspension, suspension. Right. Okay. Okay, improve parts. Mana suspension baru? Sini kan. Alright, so kau stop buat benda lain semua.
nak kau improve suspension ini sahaja. Supaya harap kita boleh guna sebelum next race. Dan aku nak nak allocate semua pekerja kat kau. Ni dah cukup. Kau tak perlu. Eh kan? Belum lagi. Aku siap tengok yang ni. Kita tengok belah sini. Okay, tak apa. Kau sudah. Pasal sekarang priority ialah suspension ni. Kita nak bagi dia at least boleh pakai. Okay. Ada email. Nak pakai spec suspension pula. Berapa persen? 59%. 59 boleh pakai ke? Harap boleh. Alright. Okay. 239, okay, ni okay. Kenapa kau sedih? Padahal kau punya parts lagi tune. Pasal performance kau biasanya lagi tune. Okay. Should we give him this? Tapi 59, aku tak confident. Okay, tire available. Race. Okay, so ini adalah perlumbaan yang akan kita cuba redeem diri kita. Harap tak ada accident lagi. So, dia banyak straight. Mungkin kat sini leceh sikit. Kat sini kita kejar. Kita spend banyak gila duit untuk race yang ni. Masa kita punya job sekarang tengah on the line. So kita tak boleh buat mistake. Come on. Sebab aku sudah bersedia untuk berlumba dan takluk dunia. So, dia mula sini, pusing. Oh, dia pusing belah situ. Okay, ni mana? Yang ni dekat belah sini. Hujan! Yeay! Berapa lebat? Bakal lebat. Ya, kena guna wet tire. Kita nak tunggu satu lap. Tunggu satu lap habis. Tak apa, kita guna satu lap terus masuk pit. Satu lap. Aku nak satu lap. Tak boleh. Pasal air akan naik. Okay. Need more speed. Atau at least kau belajar something tak? Okay.
Cuma lain semua start lambat eh, dia rasa. Perfect gear ratio, okay. Change this rod. Alright, apa yang very poor tadi? Tukar wet tyre. Tak perlu tukar lah pula. Dah start turun. Alright, handling very poor. I guess kita increase handling. Downforce. Try macam ni. Tengok, tengok reaction dulu. Handling macam mana korang nak? Nak understeer ke? Rasa biasa understeer. Try macam ni. More downforce try. Come on, report. Okay. Bring in. Okay, downforce stroke. But yang first tadi good, setakat good. Okay, so aku rasa downforce macam biasa, aku rasa nak turun lah. Okay, yang ni great. So kalau boleh kita tak nak usik. Bukan kau. Ini great. Kalau tak nak usik. Kau macam mana? Kau nak lebih. Kita tengok macam ni. Okay, kau apa yang kau tak berhati? Poor, sebelum ni good. Kau guna sebelum ni ya? Kau guna sekarang? Alright, so aku rasa handling dia mungkin kan ya. Sekejap. Handling dia mungkin kat sini. Ni nak lebih downforce, nak lebih downforce ke? No, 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 no. This is poor. Jap, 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 confused. Kalau ni good. Oh ya, betul lah. Okay. Okay, korang tak complete satu lap pun lagi. Macam mana kau boleh tali jalan, macam kau boleh face through dia punya kereta? Jalan tembus kereta dia orang. Okay. Downforce great, bagus. Okay, shoot. Benda tayar. Okay, first. Alright. Okay.
excellent, excellent. That's good. Alright, so try dapatkan yang bawah ni je. Great. Great. Good. Okay, kalau sebelum ni macam mana? Alright, so mungkin kita nak tweak sikit je lagi. Macam try naikkan. Nak try naikkan lagi teruk ke lagi bagus? Okay, this one teruk eh. Sebelum ni okay, okay, good. So ni kat mana? Kat sini. Ni kalau kat ni kat sini. Ni kalau good kat sini. So dia nak, dia nak acceleration lebih eh. Try acceleration sini. So downforce kurangkan sikit. Should. Okay. Okay, fifth place. Kita dapat start depan sikit. Pasal performance kita asyik teruk dalam 2-3 race belakangan ni. Sekejap. Sekejap. So, weather forecast semua clear. Ni kau masalahnya tak ada, tak ada petanda nak hujan. Oh, okey Chun, jangan usik. Tak apa, ni kita tengok nanti bila dah masuk. Alright. Di sini kita redeem diri kita. Okey. So ambil kat depan. Jap. Aku tak pilih tayar. Okay. Mas tak start semua push. Okay, kenapa kau teruk? Bukan kau power ke patutnya? Perhatikan tayar elok-elok. Tengok tayar punya temperature. Cun. Acceleration kita tak berapa cun. Straight line kita ketinggalan. Go, go, go. Okay, cun. No. Okay, potong balik, potong balik, potong balik. No. Cun. Okay, tak ada petanda nak hujan. Okay, go. Cool, cool, cool. Go, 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 go. Yeah! That's my boy! Alright, kita start conserve. We're going to start conserve.
aku nak jimat jimat minyak bertahan sebab lama mungkin. Kau pun dah boleh start bertahan. Okay. Yeah. This is how we roll. Okay. Minyak okay. Taya okay. Ah, motherfucker. Come on, man. Okay, masuk pit lah. Semua masuk pit. Kita tukar ni. Nak bertahan lama sikit. Do we to fix? Tak payah kot. Kau juga. Boleh tukar ni. Siap lah accident. What? Apa kau buat? Come on. Kau tengah safety car keluar pun kau boleh crash. Bodoh betul lah. Come on, go. Sebelum kau kena potong. Ya, yeah, good. Good. Alright. Bodoh betul lah dia ni. Tak apa, kita still leading jauh. Aku rasa game ni rig lah. Dia setiap kali kalau aku leading jauh gila babi macam tu, dia akan accident. Masa aku akan ada orang accident. No, safety car belah. Oh man, ada one more lap. Come on. Ni macam kira cheap way nak macam nak cheat aku daripada kemenangan kan. Asal aku leading jauh gila. No. Kau nak attack apa? Safety car tengah keluar. Okay, forward jap. Ready. Okay. Just need to lead jauh-jauh. Tinggalkan orang lain. At least dapatkan 5 second lead. Lepas tu kita boleh slow down. Okay, dia still chase aku. Thank you.
akan ada satu lagi pit stop atau satu atau dua lagi pit stop. Kalau boleh kita nak, kita tak nak pit stop lagi. So aku rasa lepas ni kita boleh. Ya, yeah, can start slow down. Kita kena save minyak sikit. So, aku tak nak masuk pit dua kali. Sini we can load minyak. Ya, yeah, lead kita dah okay, dah cun. So kita boleh save minyak. Kalau kena kejar sikit tak apa, biar je dia catch up. Pasal nanti diorang pun akan kehabisan minyak dan diorang akan kehabisan tayar sebelum kita. So actually kita dah boleh kerja. Pasal diorang dah nak habis tayar, so diorang akan masuk pit. Kita boleh tahan lagi lama. Pasal kita boleh tahan 4 lap. So kalau 4 dan 17, so lepas tu kita boleh, boleh, boleh. Ya, makin dekat tapi tak apa, jangan risau, jangan risau. Ya, dia nak masuk lap. Dia nak masuk lap. Lampu lap dia dah hidup. We are leading. Top condition 33. Mungkin lepas ni kalau kita masuk lap, kita nak kena, nak kena repair suspension kita sekarang. Ya, jadi jauh. Sebaik lah. Harap kau tak crash. Kalau crash memang bullshit lah. Tok-tok tayar diorang semua dah terbang, dah haus. Tayar kita elok lagi. Dan kita leading jauh di hadapan. Aku still tak boleh terima dia boleh, dia crash time tengah, time tengah safety car. Should aku masuk pit sekarang? Aku masuk pit. Aku masuk pit. Kita tukar soft tyre. Fuel ada 8 lap eh. Kena repair. Okay, second place. Cun. Saving minyak, saving minyak, make sure cukup sampai habis. Tak apa, biar dia potong, tak apa. Aku tak rasa dia boleh potong. Okay, dia try potong kita. Kalau dia potong, biar, biar, biar. Pasal target kita nombor 5 je, kita tak perlu first. Kalau dapat first, lagi bagus. Tapi target kita nombor 5. Yang penting kita kena jimat minyak kita supaya, supaya habis, sampai habis, sampai habis game. Kita tak nak masuk pit lagi sekali. Itu target kita sekarang, jangan masuk pit. Kalau kita start kena potong bila yang mamat nombor 5 tu dah dekat tu, nanti baru kita speed up sikit. Kenapa mamat yang first ni jauh sangat ni? Dia orang pun dah start, dia orang pun dah start jimat.
Mission? Mission okay. Okay, kau overtake dia kejap. Lepas tu, lepas kau overtake kau stay. Nak kau nombor 2 je. Alright. Kan. Dia turun balik. Low. Ya, yeah, dia masuk pit. So kita kembali ke first place. Aku sudah masuk pit ada kerosakan tu. Masa tayar dia okey tadi. Masa tayar dia masih healthy. Mungkin minyak dia, minyak dia habis dah tu. Pasal tadi dia tak masuk dia tadi. Alright, kita menang. So boleh fast forward. Kita dah gampang menang. Aku rasa orang lain still masuk, kena masuk pit lagi. Boleh tinggal lagi 3 lap. So nanti jap. Okay, tinggal 2 lap. So aku rasa kita boleh high. Masa kita tengah kena kejar. Kita tengah kena kejar. Okay, cukup cukup. Minyak kita cukup. Tayar kita, tayar kita tak, tak sure. But we have one more lap. Okay, burn the tyre. Condition. Ah, wing belakang. Okay, tapi tak apa, kita boleh tahan. Tahan satu lap lagi. Jangan bagi Strambi potong kita. Yeah, menang. First place. Okay, Cyril dapat menebus kesalahan Ahmed. Ultrasoft actually boleh. Oh tak, dia, dia, dia tunjuk label tayar je. Bukannya race tadi boleh pakai Ultrasoft. Amir dapat point tak? Pasal dia technically dia nombor 19 walaupun ada accident. Still dapat point, alright. Wow, dia dapat fastest lap sebelum dia crash. Aha, cheater. Patutlah kau laju. Naik balik. Eh tak, ni Cyril. Okay, Ahmed next race dia akan start nombor position 4. Okay. Still nak mengejar balik. Kita ke target kita nombor 4. Aku tak sure, aku tak rasa boleh kejar nombor 4. Ada berapa race lagi? 4 race lagi. Rasanya ada 4 lagi. Aku rasa tadi sebenarnya ada peluang untuk dapat first second. Di malangnya Ahmed accident.
Morel kau jangan jatuh. Bodoh. Kesilapan kau berarti kau nak jatuh, Morel. Masih jatuh lagi. Come on. Okay, at least dapat duit. Walaupun kita punya duit masih negatif.